One Piece Chapter 1044 merupakan chapter yang sangat menakjubkan. Banyak perkara yang telah dibongkarkan pada chapter kali ini, terutamanya berkenaan tentang kekuatan sebenar Monkey D. Luffy. One Piece Chapter 1044 diberi judul Warrior of Liberation atau maksudnya adalah pejuang kebebasan. Judul ini memang benar tertumpu kepada Kapten Legenda kita iaitu Monkey D. Luffy. Cover page Oda melanjutkan lagi ceritanya berkenaan sebuah side story yang membabitkan Jerma Double Six yang mana akan memperlihatkan Neji dan Yonji bakal dibedah oleh adik-beradik Oven. Masuk ke cerita utama kali ini iaitu bermulanya dengan kata-kata dari Monkey D. Luffy. Luffy berkata, apa yang telah terjadi? Aku kenapa? Bagaimana aku mampu bangun padahal aku telah kalah? Tiba-tiba aku merasa sangat senang. Dan kemudian Luffy telah tertawa. Saat Luffy berkata-kata itu, kita dapat melihat aura kilat hitam dari tubuh Luffy. Sementara itu, Zunisha masih bersama dengan kapal pemerintah di Laut Warna Kuning. Momonosuke juga melihat ke atap Onigashima lalu dia terkejut, bahkan dia terlihat gemetar. Momonosuke lalu berkata, "Joy Boy, maksudmu adalah Luffy?" Yamato juga bertanya kepada Momonosuke, adakah yang dimaksudkan itu telah dikatakan oleh Zunisha? Babak seterusnya beralih ke adegan Sanji. Some telah merawat Sanji sambil Sanji terbaring. Lalu tiba-tiba Sanji telah terbangun kerana dia merasakan sesuatu. Dan dalam keadaan yang termengah-mengah, Sanji telah mengatakan, "Luffy!" Pada masa yang sama, bukan hanya Sanji merasakan seperti itu, tetapi Eustace Captain Kidd, Trafalgar di Waterloo dan Hyogoro the Flower juga merasakan sesuatu tentang keadaan Luffy. Lalu Hyogoro juga berkata dengan penuh terkejut, adakah itu topi jerami? Dan Marco the Phoenix juga merasakan sesuatu dan mengatakan kepada Nami dan Otama, topi jerami iaitu Luffy dia masih hidup dan bernafas. Mendengar tentang hal itu, Nami dan Otama bertanya kepada Marco adakah Luffy masih hidup. Kemudian cerita berpindah jauh ke tempat lain iaitu di Marijua. Gorosei terus berbicara tentang situasi di negeri Wano. Salah satu dari mereka bertanya adakah kita layak kehilangan ejen di tingkat atas. Pemerintah dunia mencuba untuk menjaga Gomu-Gomu no Mi ini di setiap era. Namun entah kenapa Devil Fruit ini selalu hilang dan dalam masa 800 tahun ia masih belum didapati oleh pemerintah dunia. Kemudian Gorosei yang mempunyai janggut yang tebal telah berkata, sepertinya Devil Fruit ini sendiri mencuba untuk melarikan diri daripada kita. Kemudian Gorosei yang lain berkata, mungkin itu terjadi kerana kita tidak tahu bahawa buah Zoan memiliki pemikirannya sendiri. Dan Devil Fruit itu memiliki nama yang sangat istimewa, iaitu nama lain dari Gomu-Gomu no Mi adalah Mythical Zoan Hito Hito no Mi, model Nika. Tubuhnya bakal memiliki sifat yang luar biasa dan dia mampu bertarung dengan apapun cara yang dia mahu dan dia mampu membuatkan orang tersenyum di manapun dia pergi. Dan dia adalah Warrior of Liberation ataupun dikenali sebagai Sun God Nika. Kebangkitan itu akan menyebabkan pengguna atau Luffy ini mempunyai kekuatan dan kebebasan yang sangat luar biasa. Dikatakan bahawa itu adalah kekuatan yang paling menakutkan dalam dunia One Piece. Kemudian berpindah kepada babak Orochi di mana Orochi masih terjebak di bawah runtuhan. Lalu Orochi berkata, "Hei Hiyori, aku juga masih menghargai Oden. Aku hanya terpedaya dengan Kaido. Ayuh keluar dari sini bersama-sama Hiyori. Jadi sekarang lepaskanlah aku." Lalu Hiyori berkata kepada Orochi, "Ayahku Oden telah menepati janjinya. Dia percaya pada janji kamu dan Kaido untuk membebaskan negeri Wano ini. Selama 5 tahun, ayahku Oden menari dengan cara yang lucu,
bahkan melawan keluarganya. Kerana ayahku menepati janjinya, dia percaya pada janji itu untuk membebaskan mereka semua. Dia bahkan bertahan 1 jam terbakar dalam minyak yang mendidih. Dia selalu tertawa. Bahkan jika keharmonian di negeri Wano ini dimusnahkan, ayahku pastinya menanggung semua rasa sakit itu sendirian. Dan itu adalah kata-kata Hiyori kepada Orochi. Kemudian kita dapat melihat sedikit flashback tentang keluarga Oden. Oden bertanya, ada apa Hiyori? Lalu Hiyori bertanya kembali, ayah, adakah kamu baik-baik sahaja dengan setiap orang yang berkata buruk tentangmu? Oden menjawab bahawa dia tidak mengambil kisah dan dia tidak apa-apa tentang perkara itu. Lalu Oden bertanya kenapa Hiyori bertanya seperti itu. Dan Oden berkata lagi bahawa dia menganggap Wano ini adalah negeri baginya dan penduduknya adalah keluarga baginya. Mendengar tentang kata-kata itu, Hiyori berkata, maka disebabkan itu mari kita terus bersama-sama melakukan apa sahaja untuk negeri Wano ini. Kemudian berpindah kembali ke masa sekarang, Orochi mula berkata, oh ya, Oden adalah samurai yang hebat. Sebagai shogun, aku menghormati Oden. Lalu Hiyori hanya dengan terdiam tanpa berkata apa-apa, tetapi kemudiannya telah membuka topengnya sambil menangis dan berkata, namaku adalah Kozuki Hiyori. Diamlah kau Orochi, seorang yang tidak berguna. Walaupun aku terkadang dalam keadaan yang lapar, tetapi aku bangga dengan ayahku Oden. Jadi kamu Orochi seharusnya tidak berada di kedudukan shogun bahkan walaupun 1 hari. Kerana kamu Orochi adalah orang yang bodoh dan sangat menyedihkan. Dan disebabkan kebodohan kamu Orochi, banyak nyawa penduduk yang tidak bersalah telah terbunuh. Dan itu merupakan kata-kata dari Hiyori dengan penuh kemarahan kepada Orochi. Orochi sangat takut setelah mendengar kata-kata Hiyori. Lalu Orochi berkata, kau tidak akan melakukan apa-apa padaku bukan? Kerana balas dendam hanya tidak berguna pada masa ini. Dan bahkan jika kau membunuhku, kita tidak akan memiliki kesempatan untuk mengalahkan Kaido. Dan tiba-tiba Kazenbo Kanjuro kembali di tempat beradanya Orochi dan Hiyori. Kazenbo berkata, Orochi sama. Orochi terkejut melihat keadaan itu. Kazenbo berkata lagi, aku gagal. Lalu Orochi berkata, Kanjuro, kamu kembali pada waktu yang tepat. Ini membalikkan keadaan. Bakar wanita itu sekarang sehingga dia mati. Ini adalah keberuntungan untuk aku untuk kembali berada di atas. Kazenbo Kanjuro kembali berkata, Orochi sama. Orochi lalu terkejut. Apa yang kamu lakukan? Ternyata Kazenbo Kanjuro hanya mengabaikan kata-kata Orochi dan telah pergi ke Hiyori. Kemudian Hiyori menatap Kazenbo dengan air matanya yang sedang mengalir. Lalu Hiyori berkata, sekarang keadilan akan berlaku. Sementara Orochi yang masih terbakar sedang berkata, Kazenbo, bodoh apa yang kamu lakukan? Selamatkanlah aku. Hiyori, tolong aku Hiyori. Hiyori kembali berkata, rumah Kozuki selalu menepati janji dan tidak lama lagi Wano akan bebas. Kemudian kembali ke atap Onigashima. Di sana kita melihat Luffy sambil di belakangnya terlihat bulan purnama. Luffy berkata, aku merasa mampu melakukan apapun yang aku mahu. Detak jantungku terdengar sangat menyenangkan. Ini adalah kemampuan tertinggiku dan ini adalah gear kelima. Kemudian ledakan besar Haushoku Haki datang dari atas dan menyebabkan ramai orang bawahan Kaido mula jatuh pengsan kesemuanya. Kaido terlihat khawatir tentang keadaan itu dan Kaido mula berkata apa yang telah berlaku di atas sana. Dalam halaman yang besar kita akan melihat bahawa atap mulai pecah dengan lengan Luffy muncul dari lubang dan lengannya dengan besar meraih tubuh Kaido. Semua orang yang melihat terkejut dengan keadaan itu. Selanjutnya, Luffy menarik Kaido ke atas dan Luffy kemudiannya meningkatkan ototnya dan mulai memutar tubuh Kaido dengan begitu kuat. Sekali lagi, wajah Kaido terlihat terkejut dengan hal tersebut. Kemudian Luffy berhenti berputar dan mula melemparkan Kaido di tanah sehinggakan menyebabkan Kaido mempunyai benjolan yang besar di kepalanya. Dan pada ketika itu Luffy tidak boleh berhenti tertawa dan Kaido lalu berkata, topi jerami, kamu masih hidup. Aku berterima kasih
dan Kaido memberikan serangan api ke arah Luffy. Namun, Luffy dalam mod terbarunya masih terbaring dan tertawa. Tetapi ketika Luffy melihat serangan Kaido itu, Luffy tetap berasa terkejut dengan serangan itu. Walaupun begitu, Luffy telah meraih dengan tangannya dan berjaya membalikkan serangan Kaido kembali kepada Kaido. Akhirnya kita dapat melihat seluruh tubuh Luffy yang jelas dan penampilan fizik yang hampir sama. Seperti biasa, cuma memiliki beberapa aura api pada tubuhnya. Dan Luffy masih tertawa sambil Kaido yang masih melihatnya. Kaido kembali berkata, "Aku minta maaf atas apa yang terjadi sebentar tadi. Aku terlalu bodoh dan aku tidak ingin menang seperti itu." Kemudian Luffy menatap ke arah Kaido dengan penuh tekad dan berkata, "Jangan berkata tentang perkara itu lagi, Kaido. Dan mari kita selesaikan semuanya perlawanan ini di sini dan sekarang juga." Dan itulah cerita penuh chapter 1044. Jadi inilah pembahasan saya mengenai manga One Piece chapter 1044. Jika korang mempunyai idea ataupun pendapat yang sangat menarik, korang sangat dialu-alukan untuk dropkan komen korang semua di bawah. Maaf kalau saya ada kesalahan kata dan kesalahan fakta pada video kali ini. Teruskan support channel Manpan Studio untuk mendapatkan 20k subscriber dalam masa yang terdekat. InsyaAllah impian itu akan tercapai dengan bantuan daripada korang semua. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.